pahala maklum besar. Allah nak bagi peluang kat maklum ni masuk syurga lebih mudah daripada kami. Syukur banyak-banyak maklum jadi orang perempuan. Bini kita nak apa bagilah, dia nak apa-apa bagilah. Pengorbanan mereka lebih besar, tuan-tuan. Dia nak apa-apa bagi, tapi maklum perempuan pun agak-agak jangan teruk sangat kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون صدق الله العظيم بسم الله ما شاء الله لا يسوق الخير إلا الله بسم الله ما شاء الله لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Tuan-tuan hadirin mukminin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, puji dan syukur kita panjatkan setinggi-tingginya kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Malam ini dengan izin daripada Allah taala dapat sama-sama kita bertemu dan kita berkumpul di dalam rumah Allah Ta'ala yang mulia ini. Mudah-mudahan doa kita bersama agar perkumpulan, perhimpunan kita pada malam ini dirahmati serta diberkati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, insya-Allah. Kita sambung pengajian kitab kita 40 hadis jalan ke syurga. Kita sampai pada muka surat 52. Muka surat 52, hadis ke-20. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif. Menjadi isteri yang salihah, tajuk kita. Tajuk hari ni kena ketah batang hidung maklum lah. Nak jadi isteri salihah ni macam mana maklum, dan saya doakan mudah-mudahan maklum-maklum semua ni tergolong dalam golongan isteri-isteri yang salihah. Amin ya rabbal alamin. An Ummi Salamah radhiyallahu anha qalat qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ayyuha imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannata. Rawahu Tirmidzi wa qala hadisun hasan. Artinya daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha, berkata ia, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, setiap perempuan yang mati dalam keadaan suaminya redha kepadanya, pasti ia akan masuk ke dalam syurga. Ummu Salamah kata, satu orang isteri yang ada suami. Ada orang perempuan dia tak ada lelaki, dia tak menikah, nak buat macam mana? Ada orang perempuan yang Allah Ta'ala takdir kepada dia suami sampai 3, nikah mati, menikah mati, menikah tak mati-mati lagi. Ada orang perempuan yang Allah Ta'ala ni takdir kepada dia, dia tak menikah, nak buat macam mana maklum? Dia bukan sebab uri nak tuan-tuan lah. Hak ni pemahaman songsang orang Melayu ni. Khurafat panoi. Ni lah hang tak nikah. Aku dah pesan dah kat bapa hang dulu ni. Pesan apa dia? Hang ni dia kena tanam uri di depan. Ni dia tanam belakang rumah. Sebab tu hang umur 60 pun tak nikah. Apa kena mengena uri? Itu yang budak umur 15, 16 nikah, pak dia tanam uri tepi lebuh raya. Jodoh ni bukan kerja main uri ni saya nak pesan kat orang Melayu ni. Nak bagi anak cerdik tanam uri dengan pensil, bubuh dengan kalkulator. Mai besar bukan pakar matematik, pakar duk karang nombor ekor. Ni saya nak pesan dekat tuan-tuan, jangan duduk percaya benda-benda yang tak betul ni maklum. Nak buat macam mana dah tak ada jodoh. Asal meminang, ya orang masuk Minang, putui. Masuk Minang, putui. Masuk Minang, putui. Nak buat macam mana? Betul tak maklum? Nak buat macam mana tuan-tuan? Dah tak ada jodoh, nak buat macam mana? Happy je lah. Happy dengan kehidupan kita. Happy ya, nak buat macam mana? Kalau menikah, alhamdulillah. Tak menikah, alhamdulillah. Ustaz cakap mudah. Ustaz, kami nak berhadapan dengan masyarakat. Hak tu perangai masyarakat. Dah tahu tak menikah, duk tanya apa-apa. Ni hang ni kira tak menikah lagi. Dah tahu tak kata soalan tu dah ada jawapan dah. Tahu? Tahu tanya apa? Dah tahu dah soalan tu jawapan dia, dia tak menikah. Tanya apa kalau soalan tu boleh menyakiti hati orang? Tanya apa? Ni nak pesan tak? Perangai ni sama. Kedah pun sama, Selangor pun sama. Perangai suka tanya soalan yang menyakiti hati orang. Ha? Kena kawan tu lah, menikah lah 2-3 orang, hak long tu. Dia aku tanya, tak mau nak tambah lagi kah? Pergi makan kenduri jumpa, hang tak mau nak tambah lagi kah? Bini duduk sebelah, cari mampu belakang. Ni nak pesan, nak tanya soalan pun tengok keadaan dah sama. Ustaz, saya ni tak menikah, macam mana Ustaz? Itu yang terbaik untuk kita. Saya nak pesan kepada tuan-tuan, Allah Ta'ala dia akan memberikan sesuatu kepada kita bukan mengikut apa yang kita minta, tidak, tetapi Allah Ta'ala akan berikan sesuatu kepada kita mengikut apa yang terbaik untuk kita. Boleh faham tak bahasa saya? Allah akan menganugerahkan sesuatu kepada kita. Sesuatu itu adalah yang terbaik untuk kita. Bukan Allah Ta'ala berikan sesuatu kepada kita berdasarkan apa yang kita minta. Tidak. Ada benda tu kita minta, tetapi bukan kebaikan itu untuk kita. Allah takkan bagi. Contoh. Anak kita umur 6 tahun minta rokok kat kita, Abang. Abah minta rokok petang nak isyak. Bolehkah contoh macam tu? Nampak macam nak marah je pun. Marah tuan-tuan punya pasal, dia heran apa? Dia minta rokok dengan kita, Abah. Minta rokok sebatang nak isyak. Tengok Abah punya duit isyak punya cantik. Minta sebatang. Sebatang ya Abah. Adakah kita boleh bagi rokok dekat dia? Dia minta. Itu bukan yang terbaik untuk hang. Suami kita kencing manis maklum. Pagi-pagi dia duk test gula tu. Mesin tu tak boleh baca dah gula dia apa, pagi-pagi buta. Pusing tak boleh baca. Dia naik GB. Bukan guru besar, gila babi. Tak boleh baca dah. Punya tinggi dia punya tu. Tak boleh baca dah. Mesin tu tak boleh baca dah. Gula dia pagi-pagi buta berapa, mesin tu tak boleh baca dah. Tiba-tiba dia duk minta teh tarik kat kita. Nak bagi kah? Dia minta teh tarik, kita bagi air suam. Sebab apa dia? Air suam itu yang terbaik untuk dia, bukan apa yang dia minta. Tu nak bagi faham kat tuan-tuan, Allah dia akan bagi kepada kita sesuatu benda yang terbaik untuk kita. Bukan Allah Ta'ala bagi berdasarkan apa yang kita minta. No, berdasarkan apa yang terbaik untuk kita. Batu redha. Ni yang kita duk mengaji rukun iman ni. Beriman kepada qada dan qadar tu tuan-tuan. Bukannya senang tu. Bukannya senang. Sebab tu Allah Ta'ala letak dalam deretan rukun-rukun iman. Salah satunya beriman kepada qada dan qadar. Bukan senang. Cakap senang. Nak terjemah dan nak buat bukan satu benda yang senang. Ummu Salamah dia bagi tahu kepada kita malam ni, Nabi SAW bagi tahu. Nabi kata apa dia? Nabi kata setiap perempuan yang mati dalam keadaan suami dia redha kepada dia, sebelum tidur, maklum, sebagai isteri yang salihah, saya nak bagi tips, bukan nak mengajak, nak bagi tips. Nak buat, buat. Tak mau buat, ikut suka. Macam-macam lah soalan yang maklum duk tanya Pak Long tu. Abang nak menikah lagi tak? Yang tu confirm. Saya menikah dengan bini saya ni tahun ke-8 dah. Dia duk tanya yang tu tiap-tiap malam. Abang nak menikah lain tak? Hang tak ada soalan lain tak? Jawab. Payah, tuan-tuan, silap jawab, anak tidur tak berbapak malam tu. Silap jawab, anak kita tidur malam tu tak berbapak. Tak jawab soalan dah ditanya. Tu ustaz jawab apa? Tu rahsia saya, bukan saya nak cerita semua kat tuan-tuan. Yang kedua, maklum duk tanya pada dia, abang, abang sayang tak kat sayang? Itu soalan. Yang ketiga, tanya satu lagi maklum, sebelum orang tua ni nak pejam mata lena malam tu, abang, abang redha tak saya jadi isteri abang setakat hari ni? Tanya malam ni malam. Terus tanya. Abang redha tak saya jadi isteri abang sampai hari ni? Redha lah, hang lah isteri yang terbaik. Abang sebelum nak tidur malam ni takut-takut isu abang mati. Buayat tu. Bukan kita mati, dia mati. Takut-takut abang mati. Minta maaf lah abang nah, kalau ada apa-apa silap main ni abang nah, maaf zahir batin. Selesai. Mau tidur-tidur takdir malam tu untuk tu pihak jalan. InsyaAllah dapat dah pengampunan dia. Keampunan, kemaafan dosa dia tu kita dapat pada salah kita tu. Dah dapat dah. Ni, maklum. Siapa yang mati, isteri yang mati dalam keadaan suaminya redha padanya, pasti akan masuk ke dalam syurga. Ni bukan saya yang beritahu. Kalau saya beritahu, tuan-tuan boleh petikai lagi. Ya Allah, ustaz duk cerita bab syurga apa, dia pun belum tentu masuk ke tak? Betul eh? Saya nak cerita bab syurga dengan neraka, tuan-tuan. Saya ni belum tentu syurga. Betul eh? Setuju? Apa ustaz duk sembang banyak, ustaz pun tak confirm lagi syurga dengan neraka. Yes, betul. Betul tak? Betul eh? Tapi yang bagi tahu ni adalah Rasulullah. Yang bagi tahu ni adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insan yang pertama akan masuk ke dalam syurga. Malaikat yang menjaga pintu syurga tu kata pada dia, aku diberikan arahan jangan buka pintu syurga kepada mana-mana hamba Allah sebelum kedatanganmu wahai Muhammad. Nabi abang. Ni hadis yang pertama. Hadis yang kedua, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Idza sallat imra'atu khamsaha wa shamat shahraha wa hasanat farjaha wa ata'at ba'laha wa dakhalat min ayyi abwabil jannati sya'at." Rawahu Ibn Hibban. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu dia berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seseorang perempuan menjaga salat 5 waktunya, sehari semalam 5 waktu, maklum jaga. Hak ni orang perempuan insya-Allah dah. Bab semayang ni tuan-tuan tak boleh lawak orang perempuan. Bab tu Allah Taala tahu rajin, dia bagi rehat. Kita ni Allah Taala tahu dah penyegahan, tahu penyegahan, malas. Penyegahan ni pasal Kedah. Kedah ni dia nak bagi tahu malas, dia ada 3-4 bahasa tuan-tuan ni. Sebab tu tuan-tuan kalau tak erti cakap Kedah jangan duk bercakap. Hang ni malas, mana malas? Tuan-tuan ingat Kedah semua air. Macam saya pergi ceramah dulu ni, ada satu saya duk ceramah dekat belah Hulu Kelang. Kebetulan kereta saya kotor tu. Pak cik itulah hujan dia kotor dia. Amboi ustaz, kereta kotiok. Nampak sangat Kedah munafik tu tuan-tuan, Kedah murtad. Nampak sangat Kedah murtad cara cakap. Orang Kedah tak nak panggil kotiok, kami panggil belemoy. Sebab tu tak erti cakap, jangan duk cakap. Tengok along, simple. Tak erti bercakap, you jangan bercakap. Macam malah, kami ada banyak bahasa malah ni. Malah. Malas. Kami pun ada malas. Atas pada malas, dia panggil penyegahan. penyegan. Kalau lagi malas, dia panggil balok. Yang tak boleh buat kira apa ni, balok liat. Ini tak boleh buat apa ni. Empat bahasa menggambarkan malas. Malas, penyegan, balok, balok liat. Orang lelaki ni kebanyakan, bukan semua, kebanyakan malas, nyegan ni, nyeh mayang ni tuan-tuan ni. Sebab tu Allah Ta'ala bagi kat orang perempuan. Nah, ambil. Jaga semayang 5 waktu. Jaga. Jaga. Solat ni dia tugas dia untuk apa dia tuan-tuan? Salah satu tugas solat adalah penghapus kepada dosa. Sebab tu kita duduk semayang, dosa kita terhapus, Nabi tanya kepada para sahabat satu hari. Nabi kata, bayangkan depan rumah hampa ni ada satu batang sungai. Nabi kata. Nabi suruh sahabat ni bayangkan. Bayangkan apa dia? Depan rumah hampa ni ada satu batang sungai. Setiap hari hampa akan terjun mandi dekat sungai tu 5 kali. Setiap hari. Hampa terjun mandi dalam sungai tu 5 kali setiap hari. Bayangkan apa lagi yang tertinggal, yang terlekat dekat badan hampa daripada dosa ni. Ada apa ada kotor tu ada lagi tak? Sehari 5 kali terjun mandi dalam sungai bangkit. Terjun mandi dalam sungai bangun. Terjun mandi dalam sungai bangun. Ada lagi tak kekotoran yang akan terlekat dekat diri hamba? Yang akan terkena pada diri hamba? Confirm tidak ada. Macam itulah salat sebagai kafarah penghapus kepada dosa-dosa hamba. Pagi-pagi buta dah cuci dosa dah. Semalam hang lena, hang jaga pagi ni, Allah clear dah dosa hang. Buat kerja 5-6 jam, clear pula. Buat kerja 3-4 jam, clear pula. Buat kerja 3-4 jam, clear pula. Siapa yang jaga 5 waktu salat, insya-Allah dosa tak akan lekat. Sikit-sikit tu biasalah. Ni Nabi kata orang perempuan, jaga sembahyang. Wasamat syahraha, berpuasa pada bulan Ramadan. Yang pertama jaga sembahyang 5 waktu. Yang kedua jaga salat puasa bulan Ramadan. Orang perempuan, insya-Allah bab puasa ni rajin. Bukan kata Ramadan hak sunat pun boleh kelebah. Kita puasa 6, siapa habis dulu? Jawab betul-betul. Belong. Jangan nak mohon saya. Mohon saya sumpah mati pucuk. Jawab betul-betul. Orang perempuan. Kadang-kadang terlajak rajin, raya pertama dia puasa siap dah. Tu terlajak rajin. Doi rajin orang perempuan. Tuan-tuan. Saya tahu saya dengan bini saya pun boleh ke dia dulu habis puasa 6. Kita lagi ada Syawal. Hari lah Syawal kita pun puasa 6. Kadang-kadang Syawal ada 4 hari lagi. Orang tanya dia macam mana puasa? Alhamdulillah tinggal berapa lagi? 6 hari lagi. Jahanam tuan-tuan. Syawal tinggal 4 hari lagi. Orang perempuan rajin. Rajin. Puasa Muharram, Tasu'a, Ashura. Orang perempuan. Tak, saya bukan nak puji maklum. Semua. Termasuk bini saya pun. Dia pun perempuan, bukan pondan. Rajin. InsyaAllah, bak puasa. Yang ketiga, wahasanat farjaha. Menjaga kemaluannya. InsyaAllah. Orang perempuan, kuat agama, insya-Allah. Rapuh agama, masya-Allah. Saya ulang balik. Orang perempuan, kalau kuat agama, insya-Allah. Kalau rapuh agama, masya-Allah. Boleh faham? Insya-Allah, masya-Allah tu boleh faham dah tuan-tuan ni. Kita ni kadang-kadang dalam hidup kita ni banyak guna perkataan bahasa Arab yang kadang-kadang makna kita faham. Kalau kuat agama insya-Allah orang membuat. Sebab tu pepatah Melayu kata apa? Orang perempuan akan diuji saat mereka tidak memiliki apa-apa. Orang lelaki diuji saat mereka ada segala-galanya. Beza ujian di antara lelaki dan perempuan. Orang perempuan, saat dia tak ada apa-apa, dia ni akan diuji. Duit tak ada, rumah, bank duk telefon. Oh, macam lah ni tuan-tuan. Allah. Telefon. Sama naik bank dengan skema. Sama naik, oh tuan-tuan. Bank dengan skema sama naik lah ni. Sehari-hari telefon JNT air. Encik ada barang yang tak ambil, minta nombor IC. Barang apa aku tak ambil? Dah cik ada barang yang belum ditebus. Apa dia aku boleh tebus? Sebab tu saya nak cek dulu cik. Tu saya minta nombor IC. Yang hantar telefon aku buat apa? Ni scammer tuan-tuan. Mula JNT, lepas JNT Post Malaysia. Lepas Post Malaysia LHDN. Jaga tuan-tuan ni. Tata duit hilang dalam bank. Tata duit hilang dalam bank. Scammer. Sama naik skema dengan bank saya pun lari. Tiba-tiba dia tak ada. Rumah tak bayar, bank tekan. Kereta tak bayar, bank tekan. Masa tu, orang perempuan diuji lah. Waktu dia tidak memiliki apa-apa. Jaga. Orang lelaki pula diuji saat dia ada segala-galanya. Ada rupa, ada duit, ada pangkat, ada kedudukan. Jaga. Jaga. Orang lelaki, jaga. Tidak belum, jaga. Masa kita haram tak ada apa, siapa pun tak mau. Waktu kita ada, oi dia main macam-macam Pak Long, oi, macam-macam. Sihat pula, kalau menyakit siapa pun tak mau. Duit ada, kedudukan ada, menyakit. Orang tak mau, berjalan pun tak boleh duduk, kena tolak, orang tak mau. Kalau sihat, Allah Pak Long, oi, main macam-macam. Hak perempuan pun dia main grade-grade A, Pak Long, dia tak main grade Z tu. Hak jalan macam penguin tu, dia tak main macam tu. Dia main grade-grade A tu, macam orang luar negara tu. Gelak Pak Long, sungguh. Saya bukan nak main duk mohong. Saya cakap benda betul eh. Dia main lawa-lawa. Saya nak tanya Pak Long, orang perempuan dalam dunia ni paling lawak, orang perempuan mana? Sungai Long. Cish. Bagilah contoh hal lain. Sungai Long bunyi pun. Ha, kot diang. Ha. Paling lawa, Mak Long. Paling lawa. Orang perempuan paling lawa dalam dunia ni mana? Albania. Dulu kita duk ingatkan, saya dulu lah. Duk ingatkan belah Arab. Rupanya tak apa nak lawa. Lawa lah Arab pun. Kalau Arab ni tuan-tuan nak pergi lawa tu, kalau Syria tuan-tuan pergi belah Idlib tu, lawa tuan-tuan, lawa. Tapi yang paling lawa, Albania. Saya tahu, saya biasa tengok. Bukan saya pergi Albania, pergi Mekah. Duk tawah, saya duk tawah seorang-seorang. Masa tu tak bernikah lagi. Zaman tak bernikah, duk tawah seorang-seorang. Tawah kat Kaabah tu lah. Bukan tawah kat Kedai, tawah di Kaabah. Kita untuk tawah ni. Saya tawah. Saya passion buat umrah pula tengah malam. Tak apa nak sesak dengan orang. Pagi-pagi ni lagi kita nak masuk payah. Saya nak lebih kurang dalam waktu time Malaysia ni kalau nanti. Saya pergi 12 ke atas lah. Saya pergi pukul 12 ke atas. Lepas Isya tu makan-makan apa semua. Pukul 10 pergi ambil miqat dekat Tanah Aim. Balik rehat apa sahaja dengan ihram tu apa. Pergi ke 12 tu orang tak berada. Saya tawah. Kena satu hari tu. Tawah. Mai satu perempuan. Masa tu tak ada face mask apa ni. Tengah duk tawah. Subhanallah lawanya. Tengah tawah. Punya lolak kata kita ni. Dia kan dia pakai tag kan. Saya pun tengok Albania. Hu lawa maklum. Dua orang mereka amat. Saya pun tawah dengan mereka. Masa tu saya pun terlupa. Aku ni 4 ke 5. Tengah duk tawah ni. Terlupa pusingan aku 4 ke 5. Kalau dalam hukum PK 4 ke 5 kena ambil yang mana? 4 tu hukum PK. Saya punya hukum 4 ke 5 aku ambil 1 balik pergi sama dengan Albania tu. Hak lebih Allah kira lah macam mana pun. Janji aku pusing dengan Albania ni. Dia ingat nanti. Pisang apa pis sekali. Minum air zam-zam apa sekali. Lawa maklum saya pun masa duk sa'id tu. Ya Allah bagilah aku menikah dengan Albania ni. Ya Allah. Allah Ta'ala makbul boleh palih maklum. Lebih kurang Albania juga lah bini saya tu pun. Lawa maklum. Bayangkan kalau main lawa-lawa macam tu. Tuan-tuan grade A, grade A plus. Bukan main grade CD ni. Grade A plus. Hei goyang maklum. Goyang. Sebab tu jangan duk sembang pandai lah depan-depan orang ni. Saya ni tuan-tuan ni. Cukup takut nak sembang pasal ujian. Ada orang dia ujian dia dengan wanita, ada orang dia ujian dia dengan wajib. Sebab tu saya selalu sebut dalam ceramah saya. Malam ni saya ulanglah untuk tuan-tuan. Dan saya ingat banyak kali dah saya sebut di masjid ni pun. Ulanglah. Ulang ni sebagai peringatan. Ulang ni sebagai peringatan. Sebab tu Al-Quran tuan-tuan, duk kena ulang surah yang sama. Tuan-tuan baca surah An-Nas, qul a'udzu birabbin nas tu. Lah minal jinnati wan nas. Dia tak tukanglah. Apa dia yang saya nak ulang? Kita ni yang nampak baik bukan kerana kita baik. Tetapi kerana apa dia? Dua sebab. Sebab yang pertama Allah menutup aib kita. Yang kedua, sebab Allah Ta'ala belum uji kita dengan ujian yang sebenar. Sebab tu jangan kita duk dabik dada kata kita ni baik. Jangan duk dabik dada kata kita ni hebat. No. Sebab apa kita nampak hebat? Sebab apa kita nampak baik? Jawapannya yang pertama, sebab Allah belum uji kita. Ni yang pertama. Yang kedua, sebab Allah menutup aib kita. Kalau Allah buka aib kita, kalau Allah Ta'ala uji kita, belum tentu kita boleh lulus daripada ujian. Belum tentu kita boleh tutup daripada keaiban. Belum tentu. Sebab tu kalau kita tengok orang diuji, Imam Ghazali ajak apa dia? Kalau nampak orang tu diuji, doa kepada Allah, ya Allah, Engkau jauhilah aku daripada ujian sepertinya, ya Allah. Kalau Engkau menguji aku, luluskanlah aku dalam ujian ini, ya Allah. Doa, minta. Takut Pak Longoy, bimbang Pak Longoy. Jaga. Orang lelaki diuji saat itu. Lepas tu jaga. Wa hasanat farjaha, orang perempuan jaga. Jaga kemaluan ni ulama kata dua. Ni dalam hadis ni dua. Yang pertama zina. Sebab tu orang perempuan pula nafsu 9, akal 1. Orang lelaki pula akal 9, nafsu 1. Jangan duk bangga. Pok tu nafsu punya akal korang. Dia duk kata kat bini dia, akal korang. Hang tu pula akal banyak, nafsu korang. Cakap banyak apa? Makna apa dia maklum? 9, 10, 9, 1, 9, 1. Makna apa dia? Tak cukup. Dua-dua tak cukup. Sebab tu Allah Ta'ala syariatkan seorang nikah. Bagi cukup. Kalau orang Kedah panggil tak cukup hun. Hak ni akal 1, nafsu 9. Saya ceramah dekat satu jabatan kerajaan dulu, saya sebut macam tu. Ada kakak tu dia marah. Kami nafsu banyak pun tak berzina ah. Saya kata apa yang duk pergi faham macam tu? Nafsu 9 ni bukan nafsu berzina. Yang orang perempuan nafsu suka benda cantik. Itu orang perempuan lah. Orang perempuan. Dia tak nafsu suka benda-benda cantik. Orang perempuan dengan orang lelaki beza. Tuan-tuan cuba tengok masjid ni tuan-tuan. Pegawai dengan AJK dia majoriti orang lelaki. Sebab tu jadi macam ni. Cuba kalau pegawai dengan AJK dia majoriti orang perempuan. Tak macam ni. Sebab apa Ustaz? Ni bukti kata orang lelaki. Tisu tak ada, sarung. Cuba bagi lepas hias meja kuliah ni. Meja kuliah ni bagi lepas hias. Sarung ada. Tuan-tuan cuba tengok gelas tak ada pelapik. Okay, orang lelaki je ni. Orang lelaki dia asal ada. Orang perempuan asal cantik. Dia tak malu. Orang perempuan dia bukan asal ada, asal cantik. Orang lelaki asal ada. Ada tak tisu tak? Ada jadi ya. Gelas ada, gelas ada jadi ya. Pelapik tak pelapik beli wak mai ah kan nak guna dah tak. Kita bagi ayak dengan gelas tu besar tuahlah. Orang lelaki dia asal ada. Sama dengan saya, asal ada. Sebab tu kadang-kadang dia main semayang ni, baju dengan kain pelekat, tema haram tak sama. Orang kalau baju orang ni kain pelekat matching lah, dia tak ada lah. Lebay merah, baju oren, kain hijau, tema traffic light dia kata. Tema tu traffic light. Orang lelaki asal ada, orang perempuan asal cantik, bisa. Beza kalau kodian dia panggil different. Beza. Ha. makna bagi nak nikah, jaga. Yang kedua, jaga kemaluan di sini maknanya apa dia? Yang kedua, bila kencing, basuh, istinja tu bagi clear. Ha ni kena jaga kemaluan. Bukankah satu hari Nabi melintasi melalui satu kawasan perkuburan? Nabi kata ahli kubur ni diseksa oleh Allah, diazab oleh Allah. Sebab apa dia? Antara salahnya apa dia? Maklum dosa ni apa dia? Waktu dia hidup dulu dia buat apa dia? Dia kencing, istinjaknya tak sempurna. Jaga tuan-tuan, yang ni saya duk bimbang banyak. Kita ni mengaji tiap-tiap malam. Tuan-tuan keluar daripada pintu tu, pergi dekat papan kenyataan tu. Tuan-tuan tengok aduk pakai lebay tu semua, muka ustaz, bukan muka wanted, muka ustaz belakang tu. Saya rasa tak ada satu malam pun, tak ada satu hari pun yang tak ada pengajian. Betul? Tuan-tuan kita betul tak? Satu hari pun tak ada yang kosong tak ada pengajian. Kalau hari Minggu dua, subuh dengan maghrib. Tuan-tuan jangan salah pihak masjid dah. Bab pengajian ni tuan-tuan, sempurna, full. Tuan-tuan pun tak larat nak mengaji. Tak larat nak mengaji tiap-tiap malam. Sebab tu ustaz, bila datang masjid, yang ada tiap-tiap malam guru, janganlah mengajak lama sangat. Esok kami nak mengaji lagi. Ustaz ni pun kena faham. Sebab tu saya kalau kuliah maghrib paling lama sejam. Kalau kuliah bulanan saya, paling lama sejam. Saya tak nak ambil sejam 45 minit. Sebab apa? Esok nak mengaji lagi. Paling lama. Paling cepat masuk Isya lajak 10 minit. Ciao. Lepas kata berhenti awal Ustaz, kuliah maghrib. Kalau nak lama abang kuliah maghrib antara maghrib dengan subuh ah. Ni nama kuliah maghrib masuk Isya lajak sikit paling lama sejam. Wallahu a'lam. Cukup. Bagus dah kuliah banyak, bagus. Cuma saya nak tanya tuan-tuan. Dari sudut peningkatan ilmu ni macam mana? Kadang-kadang masalah fardu ain pun tak selesai. Hak ni problem kita. Masalah fardu ain pun tak settle. Tak settle ustaz, tak settle. Tak settle macam mana tu ustaz? Baik kita sembang bab kencing dulu. Settle lah. Bab kencing betul lah, bukan kencing kawan, kencing betul kan. Cuba cerita bab kencing tuan-tuan. Berapa ramai yang masuk pergi tandas? Ni saya bagi contoh. Masuk pergi tandas. Masuk tandas. Tandas tuan-tuan nak bersih elok. Kan? Kalau pakai seluar jerot, kena buka lah seluar dalam tu. Tapi kebanyakan lah majoriti geng kuliah maghrib sependa tak pakai. Majoriti, bukan semua. Tuan-tuan kena faham, majoriti. Ini sependa tak pakai, tak percaya urut tengok pungkok. Lincing ke kasak, terai tengok. Mau lincin, tobat lahum, tak ada apa tu. Betul-betul tinggal Allah dan Rasul dia. Dia masuk dalam tandas tu, dia kembang semangkuk, dia kencing. Tutup. Tuan-tuan nak tutup dengan kain pelekat, pastikan pintu tu selak pergi elok tuan-tuan, saya nak pesan. Saya biasa kena dah dekat keramat. Saya biasa kena dah. Saya habis kuliah, saya nak kencing. Saya tengok pintu tu duduk tukar sikit. Kita ingat tak ada orang, kita pun tolak. Tolak pat long tu baik punya tutup habis ni. Mujuk saya sempat tarik. Dia masuk, dia kembang semangkuk, dia angkat kain tutup tu. Nak ambil pahala tutup kepala, habis satu badan dia tutup. Hak pintu dia selak tak habis. Habis nak buat incredible kat orang. Ni tuan-tuan nak buat perangai lagu tu, selak pintu pergi elok tu, saya nak pesan. Dia buat kencing. Cong kencing. Habis kencing dia buka kepala paip. Dia ambil paip tu dia basuh. Perut bulat macam Doraemon. Tak nampak apa. Harap rasa. Ni saya berlapik dah. Nampak apa tak? Faham-faham ambil lah. Perut tu rasa. Habis kencing tu dia sangkut balik. Dia bangun dia berjalan. Rasa-rasa dekat saluran kencing tu, ada air lagi tak yang kencing tu? Baki tu ada lagi tak rasa-rasa? Jalan. Ada kan? Bila berjalan, benda tu dia fleksibel. Dia fleksibel. Dia bergerak. Dia bergerak. Bila bergerak, air kencing ni keluar tak malu? Keluar, kena dekat kain pelikat, kena dekat jubah, kena dekat seluar. Tuan-tuan ambil wuduk, tuan-tuan mai semayang. Sah tak semayang tuan-tuan? Sah tak semayang tuan-tuan? Sebab tu dalam kitab fiqh, benda yang pertama dia bicara tentang taharah. Sebelum hang nak buat ibadat, hang kena belajar bagi sempurna bab taharah ni dulu. Bukan dalam kitab fiqh mana-mana pun tuan-tuan. Dalam mazhab Imam Syafi'i. Tak payah duk pergi mengaji mazhab lain lah. Hang mengaji bab Syafi'i ni bagi habis dulu. Bukan kitab yang nipih, kitab yang tebal, kitab yang kecil, kitab yang besar, semuanya bila bicara bab fiqh, benda yang pertama mereka akan bahas adalah bab taharah. Kalau bab kebersihan hang tak settle, ibadat hang Allah Ta'ala tak terima. Tak ada sembang kencang lah. Kalau ibadat hang bab taharah tak settle, confirm Allah tak terima. Jangan duk main-main benda ni. Benda ni bukan benda main-main. Sebab tu jaga. Nabi kata, wa ata'at ba'laha. Yang seterusnya mentaati suami. Ni orang perempuan, jaga. Jaga yang pertama sembahyang 5 waktu. Jaga yang kedua puasa sebulan dalam bulan Ramadan. Jaga yang ketiga bak kemaluan. Jaga yang keempat ketaatan terhadap suami. Dakhalat min ay abwabil jannati sya'at. Dia akan dapat masuk ke dalam syurga melalui pintu mana yang dia nak. Tu dia orang perempuan jaga. Artinya daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, apabila seorang perempuan menjaga salat 5 waktunya, berpuasa pada bulannya, yakni Ramadan, menjaga kemaluannya dan mentaati perintah suaminya, dia akan dapat masuk syurga melalui pintu syurga mana yang dikehendakinya. Ini orang perempuan. Bak semayang clear, bak puasa jaga, bak kemaluan insya-Allah terpelihara. Hak nombor 4 tu, bak taat kat suami. Nak mai mengaji kuliah maghrib sempat bergaduh dengan suami lagi. Contoh. Maklum kan duk terasa pula. Contoh. Faham tak maklum? Contoh. Suami dia pula celah-celah dia nak keluar mai semayang ni lah. Ni bancuh kopi mai kat abang. Allah abang, ni lewat dah ni maghrib nak masuk lagi 4 minit abang. Allah. Dapat suami ahli neraka. Habis. Dia bukan minta apa, dia minta kopi ya pun. Kadang-kadang sambil duk pakai kain telekung tu, dia duk beletiak kat lelaki dia. Tua-tua nak mampuih maghrib ni, bukan dia kira nak minum bayang, dia kira nak minum orang tua ni. Hei, tengah-tengah minum kilat panah baru dia tahu. Habis. Maklum. Kadang-kadang tak kata kat isteri yang suami ni pun orang panggil apa? Kalau Kedah dia panggil merak, sini panggil apa lah. Menyusah lebih, bagi orang tu lah merak lebih ni. Manja lebih. Yang tu yang ni. Kesianlah dekat isteri sama Pak Long. Apa benda yang kita boleh buat, nyeri buatlah. Duk merak buat apa? Merak ni panggil apa? Merak. Faham merak? Apa dia? Merak ni dia panggil apa tu? Merak mengada-ngada. Tu bahasa dia, mengada-ngada. Merak ni mengada-ngada lebih. Boleh faham merak lah. Tuan-tuan ada buat muka heran kan? Saya tengok korang Kedah pun ramai malam ni. Tuan-tuan ada buat melagak macam duduk di sini lama sangat. Benda yang boleh buat, nyeri buat lah. Contoh selalu terjadi tu, bulan Ramadan nak buka puasa, seminit lagi nak buka puasa, benda yang duduk depan mata haram dia tak makan, yang tak ada dia cari. Ini perang yang kita orang lelaki. Lauk tu penuh meja. Sampai tak nampak kulit meja tu. Pinggan. Sebelah tu kuih. Anak apa 10 jenis. Duk ada bini yang buat. Belah ni lauk. Belah tu ayam. Apa yang nak? Nak apa? Koktel ada tentu. Fresh orange ada dekat tu. Watermelon apa. Temikal ada situ. Ha, ayak tebu ada. Ayak ketum ada. Hang pilih anak yang mana? Ayak ada 5-6 jenis. Lauk ada 12 jenis. Kuih ada 10 jenis. Haram dia tak makan. Dia main-main duduk. Dia tanya, sambil belacan mana sambil belacan? Hak ni perangai. Sambil belacan mana sambil belacan? Bini dia kata, Allah bang, minta maaf bang, terlupa. Dia mula tarik dah. Ha ni. Ni perangai sungai long ni. Dia tarik. Hang kahwin dengan aku lama mana dah? 23 tahun dah tau. Bukan hang tak faham. Abang kalau tak ada sambil belacan, abang tak lalu nak makan. Yalah bang, yalah isteri solehah, kuliah maghrib tiap malam. Pi tumbuklah cabai tu. Maklum pun pi ambil cili tu bubuh dalam lesung, maklum tumbuk. Pum alhamdulillah. Soalan saya nak tanya Mak Long jawab betul-betul. Jangan duk mohong saya. Minggu lepas saya tanya Mak Long tu dia mohong, 3 hari lepas tu dia meninggal dunia. Ni dia cakap betul-betul saya nak tanya. Tanya betul-betul ni saya nak tanya Mak Long. Masa Mak Long duk tumbuk cabai tu Mak Long nampak cabai kan, Mak Long nampak muka lelaki ni. Mak Long habaq betul-betul. Dalam lesung tu Mak Long nampak muka siapa? Muka cabai kan muka lelaki Mak Long? Muka lelaki menatang ni, aku lapar untuk bila duk azan dah. Hak aku masak tak mau kedarah, hak tak ada ni dia nak minta sangat. Hak ni nama dia merap lebih ni. Sebab tu saya nak minta tolong kat suami lah. Tuan-tuan, tentang kena buat muka anak mati lagi. Sebelum ke 9 saya berhenti lagi, jangan takut. Kita mula tadi 7.50, kita berhenti 8.45. Baru 55 minit. Saya mai daripada Kedah ni tuan-tuan, 6 jam duduk cerita. 6 jam mai, 6 jam balik 12 jam. Kan tuan-tuan nak pergi saya bercakap 55 minit pun tak boleh. Tuan-tuan, saya nak pesan dekat suami ni. Saya nak pesan dekat suami ni. Kita sebagai suami ni ada tanggungjawab kita yang lebih besar kita kena buat tuan-tuan. Ya, kita laksanakan tuntutan kita daripada sudut zahir dan batin tu ya, satu benda. Tetapi suatu tuntutan yang besar lagi kata Syekh Mutawalli Sya'rawi bila dia cerita bab suami. Apa dia? Suami kena meminimumkan ruang untuk isteri menjadi isteri derhaka. Faham tak? Meminimumkan ruang. Jaga. Kita sebagai suami ni tuan-tuan, tugas utama kita ni macam mana? Mengecilkan ruang, mengecilkan laluan, agar isteri kita terjerumus ke dalam lembah kebinasaan dan kederhakaan. Ini tugas seorang suami. Sikit-sikit cincailah. Orang Kedah kata. Sikit-sikit cincailah. Tanggungjawab isteri itu lebih berat daripada kita suami. Tanggungjawab mereka ni. Mengandung. Tuan-tuan, sebab Allah Ta'ala tak bagi kuasa mengandung kat kita. Dia tahu kita tak tahan. Bayangkan kalau kita boleh mengandung. Ni semua mengandung, termasuk saya. Tuan-tuan menggelak. Bila kita boleh mengandung, maknanya kita ada period. Tuan-tuan bayangkan masjid, tuan-tuan imam kena berapa orang? Bilal kena berapa orang? No, buat pula papan kenyataan tu. Jadual imam bertugas. Haji Karim cuti salin. Haji Karim cuti bersalin. Ustaz Mustafa period. Lah kali cari tak ada imam. Ha? Huduh tuan-tuan. Orang tanya mana dia Ustaz Usam tak main kuliah malam ni. Oh, Mak Ansak tadi dia berokol. Period. Macam mana bulan ni boleh main awal pula dah atas 3 hari. Huduh tuan-tuan. Batu Allah Ta'ala tak bagi kita ni kuasa mengandung. Allah Ta'ala tak bagi kuasa mengandung kat kita. Tuan-tuan bayang kalau kita orang lelaki semua duk buat bersalin. Pelik ke tak tuan-tuan? Duk buat bersalin. Buduh. Dia sakok. Duk tunggu time tak sampai. Hang bila? Hang. Tak tahu baru buka 3 cm. Lalu hanya guna aku. Huduh maklum. Sebab tu Allah Ta'ala tak bagi kat kami mengandung. Maklum ambil lah kuasa mengandung. Kuasa beranak ni ambil kat maklum lah. Huduh tuan-tuan. Tuan-tuan pergi ziarah ustaz baru lepas bersalin. Pergi ziarah ustaz. Ada mengajak kuliah maghrib ni lah. Rambut dah bertocang. Bedak sejuk dengan kunyit penuh badan ni kan. Kawan duk pantang. Allah Ta'ala tak bagi kuasa tu kat kita tuan-tuan ni. Bagi kat orang perempuan. Orang perempuan ni, luaran dia memang lemah. Tapi dalamannya dia kuat. Ni orang perempuan. Luaran memang lemah. Jangan suruh mereka duduk pergi tanggung tonggih. Orang beli rumah. Tobat tak boleh. Bawa tonggih letak belakang motor. Melelong habis benda kat mereka. Tapi dalaman mereka kuat yang kata orang perempuan ni. Bak dalaman kuat yang kata orang perempuan ni. Sebab tu Allah Ta'ala bagi kat mereka. Tuan-tuan, mengandung ni Allah sebut dalam Al-Quran apa dia? Susah atas susah. Payah atas payah. Wahnan ala wahnin. Dalam Quran sebut. Mengandung, maklum. Susah tak maklum mengandung? Susah. Susah. Mengidam. Hey, mengidam satu benda yang susah. Di Penang ada satu kali suami itu dia call saya. Bini dia mengidam nak makan babi. Saya tahu dia tuan-tuan. Mengidam nak makan babi. Dia kata dia minta kat saya, ustaz, mengidam dia nak makan babi. Saya terkejut ustaz, mengucap saya panjang. Tu saya kata, hang buat macam mana? Last kali ustaz dia nak juga, mak mentua pula kata pilah. Bagi dia tengok sudah. Nanti anak hang ni ayak liuk penuh. Malam tu saya bawa dia lalu ustaz. Dia buka tingkap depan kedai Cina dia jual babi tu. Dia sedut. Oi tuan-tuan. Mujur dia tak minta bungkus 2 kilo. Gangguan. Ngidam. Tidak malu. Macam orang kampung saya tu mengidam nak makan buah amrah. Tak kena musim. Pening laki dia. Laki dia baru balik Pendang. Balik dia buat kerja Pendang. Buang kain tola pakai kain cukin. Orang tu lalu kata nak mandi. Bini abang nak buah amra. Bini dia dah beritahu. Buah amra aku nak ambil mana? Ni bukan musim merah. Merah ni orang Kedah panggil merah. Ni panggil amra. Suami dia kata abang. Isteri dia kata abang. Sayang tengok pokok belakang rumah kita tu ada sebiji ujung pucuk. Tolonglah abang nak amra. Nak amra. Laki dia pun naik dengan pakai kain tola tu. Panjat pokok tu pakai kain tolak tu. Bawa galah satu nak tibai buah. Suruh anak yang darjah 6 duduk bawah. Abah tibai hang sambut bawah dia kata. Sebelum nak naik dia cucu rokok daun dulu. Orang Kedah. Sambil naik tu dia duduk kumum. Angin pula mai. Abu rokok masuk dalam hidung. Tak sempat tibai bersin. Luruh kain tu tuan-tuan. Anak duduk bawah abah duduk ambil apa atas bawah pada 2 biji dia kata. Ngidam. Teruk maklumlah. Beranak teruk. Saya masa bini saya beranak tuan-tuan. Doktor bagi peluang saya tengok. Saya tengok. Nampak kepala duk keluar. Allah. Bini kita anak pertama. Satu bodoh lagi. Pengalaman tak ada. Bini saya kata abang nak terberak lah abang. Nak terberak. Saya pun kelang kabut bebang doktor tu. Bini saya nak berak tu. Bagi dia pergi berak tak? Doktor kata berak lah. Berak suruh dia berak. Eh, saya kata dia berak dah tu siapa nak betul? Eh, dia kata ustaz dia nak terberak tu dia nak beranak lah tu. Kita bodoh anak pertama. Anak sulung. Mana kita tahu? Tengok Allah. Masa dia duduk beranak tu, abang tak mau dah abang. Tak mau dah. Elok pantang dia kata kalau nak tambah pun tambah cepat-cepat sikit dah abang. Dalam tak mau. Tuan-tuan ingat lah tuan-tuan masa bini kita beranak kali pertama. Doktor bagi kita pegang anak tu. Allah lembek aku nak pegang macam mana ni. Saya duduk tengok. Sambil duduk pegang tu terlupa azan. Duduk heran pula. Ni anak aku ke ni? Tak percaya. Ya Allah ni anak aku ke ni? Bini kita pun tak larat. Tuan-tuan, susah. Dahlah susah, nak membesarkan anak tu pula susah. Cuba kalau Allah Ta'ala bagi kat mereka ni, mengandung mereka, beranak mereka, menyusu kita. Boleh tak Allah nak buat? Mengandung mereka, beranak mereka, menyusu kita. Tapi Allah bagi semua kat mereka. Oi, menyusu pun bukannya senang. Betul tak Melo? Kalau susu duduk kat tumit kaki itu senang. Nak tengok cerita apa sumat? Anak-anak hangat. Ni duduk tani duduk ambil. Dalam pantat Allah tuan-tuan, nak lena malam. Gaya nak lena anak. Mama, nak nenen. Nenen pula mah. Anak lena tak tepi dia nak lena pak pula. Nak nenen, nenen pula kali kedua tuan-tuan. Teruk maklum weh. Pahala maklum banyak. Pahala maklum besar. Allah nak bagi peluang kat maklum ni masuk syurga lebih mudah daripada kami. Syukur banyak-banyak maklum jadi orang perempuan. Ni dia. Cuma maklum taat kat suami ya. Yang tu ya. Korang-korang kan melete ya. Maklum, kita sebagai suami yang terbaik, kurangkan bebanan kita kepada isteri. Sebab tu lah tuan-tuan ni, bini kita nak apa bagilah. Dia nak apa-apa bagilah. Pengorbanan mereka lebih besar tuan-tuan. Dia nak apa-apa bagi. Tapi maklum pempau pun agak-agak jangan teruk sangat kami. Pendek korak tengah belakang kami duk cari duit ni. Pau pun agak-agak. Sikit-sikit sudahlah pau tu. Jangan sikit-sikit pau. Boleh faham tak? Pau sikit-sikit, jangan sikit-sikit pau. Haa. Keterangan sikit kita baca. Sikit tuan-tuan. Habis tajuk ni kita berhenti ya. Tak banyak semuka ya. Kita baca keterangan. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan para suami agar melayani isteri-isteri. Hai. Betul ke tak ayat ni? Kita ada seorang ya. Sepatut dia kena habaklah para suami agar melayan para isteri. Ini dah isteri-isteri. Bagus. Ulang sekali lagi. Allah Subhanahu wa Ta'ala memerintahkan suami agar melayani isteri-isteri. Dengan baik. Faham tak? Bukan seorang tu. Dan memberi nafkah zahir dan batin kepada mereka. Nafkah zahir faham? Faham? Nafkah batin faham? Satu lagi nafkah batin. Hak tu satulah. Hak tu saya tak maulah. Hak tu tuan-tuan lebih pandai daripada saya. Satu lagi nafkah batin ni maknanya apa dia maklum? Menggembirakan isteri. Maklum pun kena bagi nafkah batin kat suami. Menggembirakan suami. Tu termasuk nafkah batin. Sebab tu kita sebagai suami ni, kot mana pun, kena bagi isteri kita gembira. Dia nak berjalan, bawa berjalan. Bukan nanti bawa mereka pergi mana-mana. Kena bawa pergi Eropah, bedak. Tuan-tuan bawa pergi uptown pun dia seronok tak sanggup dah, kata bini kita ni. Bawa pergi pasar malam pun berbangga dah, mereka ni. Dia tak malu. Weh, pergi pasar malam, tuan-tuan beli belon tu kat mereka suruh pegang. Weh, bangga tuan-tuan. Beli belon tu berang. Satu lagi dah lipat. Bawa pi Giant, bawa pi Lotus. Oh, nak tak sanggup dah. Tiada malu. Bawa pi Giant ni cuti sekolah. Bawa mereka pergi shopping komplek. Angkat mereka tak lantroni tolak. Tu jangan pergi mereka berjalan. Kalau dia berjalan jenuh, kita ikut. Labuh lantroni mereka ikut kita nak pergi mana. Ni termasuk dalam dikatakan menggembirakan isteri. Nafkah batin tuan-tuan. Tuan-tuan ada kemampuan. Belanja lepas shopping. Nak beli apa? Handbag. Nak beli apa? Kasut. Belanjalah setahun sekali dua. Setahun sekali dua tuan-tuan bagi. Nafkah batin dia terjaga. Dia gembira. Dia nak pergi berjalan di Cameron Island. Bawa. Dia nak berjalan di mana? Bawa. Ada kemampuan bawa. Abang. Ya. Saya rasa nak berjalan pergi ke Cameron Highland lah. Okey, cek tengok hotel berapa bajet. Tak kira-kira bajet lebih kurang RM6,000 ke bawah. Okey, bagi tempoh 4 bulan abang kumpul duit, kita pergi berjalan. Tanggungjawab. Tapi sana maklum pun jangan duduk merak lebih sangat. Nak strawberry nak bagi sebiji hilang strawberry. Aku 4 bulan dah duk simpan duit nak bawa ni. Dah berjalan-jalan. Jalan-jalan. Tengoklah suami kita pun jalan pun sengit-sengit. Janganlah teruk sangat duk merak. Ni maklum Allah bang orang nak beli nu tak boleh nak beli. Teruk. Laki kita nak buat kita pergi berjalan pun 4 kali tikam ekor baru kena baru dia berjalan kan. Maklum nak macam-macam. Ni pertimbangan nafkah batin nama dia. Suami juga diiktiraf sebagai ketua keluarga dalam memimpin rumah tangga. Allah Taala berfirman dalam surah An-Nisa ayat 19. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وعاشروهن بالمعروف dan bergaullah kamu dengan mereka yakni isteri-isteri kamu tu dengan apa dia dengan cara yang baik. Kita mendatangi isteri kita dengan cara yang terbaik. Kita berkomunikasi dengan isteri kita dengan cara yang paling terbaik. Itu yang Al-Quran minta kepada kita. Allah juga berfirman dalam surah An-Nisa ayat 34. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Kaum lelaki itu adalah pemimpin dan pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan. Ni orang lelaki. Yang pertama pemimpin, yang kedua pengawal kepada isteri. Kena kawal isteri kamu. Kawal macam mana? Batasan aurat mereka antaranya yang kamu kena kawal. Jangan biar mereka mendedahkan aurat mereka sewenang-wenangnya. Jangan. Kalau suami membenarkan isteri mendedahkan aurat, itulah suami yang paling tak guna. Itulah suami yang dayus. Bagi isteri pakai ketat-ketat pungkung, orang tahu besar mana. Paha orang tahu besar mana. Buah dada orang tahu seh berapa. Mana maruah kamu sebagai seorang suami? Minta maaf saya sebut tuan-tuan. Ni saya nak berhenti dah ni. Dia mula duk main panas. Mana maruah kita, isteri kita tu kita kena kawal. Sebelum kamu nak keluar daripada rumah, bagi abang tengok lu pakaian kamu macam mana. Pegang, okey, lulus, jalan. Ni sampai dada nampak seketui tuan-tuan. Pungkuk, ni panggil apa? Pungkuk, silap. Punggung. Pungkuk orang Kedah ni punggung, buntut. Kalau nak sedap lagi, jubur. Seketui nampak. Sampai masuk kedai makan, orang lelaki sampai tengok lagu tu. Tak rasa apa ke tuan-tuan? Lebih baik hang suruh isteri hang bogel dia berjalan. Ni tak nak konti dah ni. Sebab tu nama dia pengawal. Jaga tuan-tuan jangan jadi suami yang tidak bermaruah. Suami yang membiarkan isterinya mendedahkan aurat sewenang-wenangnya, itulah suami yang tidak bermaruah. Sebab kita ni pengawal yang bertanggungjawab terhadap kaum perempuan. Oleh kerana Allah telah melebihkan orang lelaki dengan beberapa keistimewaan atas orang perempuan, dan juga kerana orang lelaki lain, orang lelaki telah membelanjakan, yakni memberikan nafkah sebahagian daripada harta mereka. Oleh sebab itu Allah mewajibkan para isteri supaya mentaati perintah suami selagi mana ia bukannya pada perkara maksiat. La ta'ata li makhluqin bi maksiatil khaliq. Kalau benda tu dah sampai bercanggah dengan ajaran agama maklum tidak wajib lagi taat. Contoh saya bagi. Isteri nak main mengaji fardu ain, suami dia tak bagi, isteri main mengaji tak berdosa. Nak mengaji bab fardu ain ni, suami kata tangan, dan keadaan suami tu pula tak mampu nak mengajak. Kalau mampu mengajak tu cerita lain. Dia pun tak mampu mengajak. Isteri mai tak berdosa. Tapi bab fardu kifayah, kalau suami tak bagi mengaji, tak payahlah mari. Apa dia ustaz fardu kifayah? Masjid kita buat kelas belajar cara nak buat kek lapis. Tak mai tak apa. Abang nak pergi mengaji cara nak buat kek lapis. Tak payah. Jangan nak pergi. Abang ni berkira abang kat nak terkedarah. Jangan. Kerana fardu ain dia tak pergi boleh. Mereka tidak boleh mengizinkan seseorang masuk ke dalam rumah mereka sebelum mendapat keizinan suami mereka. Yang tu kita sambung pada bulan depan. Wallahu a'lam. Tanda bidatu. Tanda bidatu tanda. Ngaji ni pun bukan boleh lama-lama sangat bidaah. Agak sejam tu dah. Ha? Ngaji apa tuan-tuan? Tuan-tuan tak larat nak mengaji, ustaz pun tak larat nak mengajak tuan ni. Saya abang Abdullah kalau kuliah sampai tiap-tiap malam tu saya tengok Allah. Satu, ada tempat yang saya nak pergi mengajar. Dah lah tiap-tiap hari. Sehari 2 program lah. Kalau kuliah duha tu 2 slot. 2 slot saya lagi berhenti awal 50 minit, 45 minit. Saya berhenti kesian kat orang. Sampai 2 slot ni orang tak boleh nak terima lah. Sama lah mengaji pun tuan-tuan. Kalau kuliah maghrib nak elok sebelum jam bunyi. Jam bunyi itu setengah perhatian dah hilang lah. Tinggal setengah lagi lah. Setengah lagi dia fikir, okay, apa ustaz ni nak mati? Dia kita mati malam ni insyaAllah. Panjang umur, murah rezeki. Kita jumpa lagi pada bulan hadapan. InsyaAllah. Wallahu'alam. Saya mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Yang baik itu datang daripada Allah. Segala kesilapan dan kelemahan itu datang daripada dosa dan kelemahan diri saya sendiri. Saya mohon maaf banyak-banyak. Akhir kalam macam biasalah tuan-tuan. Pergi habis semayang fardu Aisyah, tuan-tuan tengok di luar sana ada tabung pendidikan dan kebajikan Yayasan Ar-Riyadah. Tuan-tuan boleh menabung lah macam biasa tuan-tuan untuk pelajar-pelajar tahfiz, sekolah-sekolah agama di bawah Yayasan Ar-Riyadah dan juga asnaf. Dan juga di luar sana ada produk top koko sekilo RM22, setengah kilo RM12 yang secik RM22 insyaAllah. Allahu a'lam. Saya mohon maaf banyak-banyak. Kita tangguh dengan tasbih kafarah dan suratul Asr. إلا الذين آمنوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا وزدنا علما. الحمد لله على كل حال ونعوذ بك من حال أهل النار. صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.